bencikan mati kalau nak kira ya Rasulullah semua orang benci mati semua orang benci mati yang tak benci mati ni orang bunuh diri ya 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 nak bunuh diri macam-macam cara -macam bunuh diri yang telan racun yang tembak yang terjun bangunan yang kerak urat leher yang kerak urat lengan urat nadi yang start enjin kereta dia masukkan pipe daripada exhaust masuk ke dalam kereta tutup tingkap exhaustnya masuk dalam cermin tak keluar-keluar mati ada yang bakar diri kedai tak laku menega tak laku bakar diri pasal pintu kedai tutup macam-macam cara nak bunuh diri yang ni kita tolak ke tepi bunuh diri ni tak termasuk dalam hak kita baca di dekat dengan rumah saya dulu ada orang mati bunuh diri. Fras, paksa isteri dia, bercerai dengan dia, dia Fras. Fras menunggung, bahasa orang sebab. Minta rujuk, isteri tak mau. Minta rujuk kembali, isteri tak mau. Duk menung seorang-seorang, menangis seorang-seorang, gelok seorang-seorang, lak-lak, gantung. Gantung dekat kipak. Dia suruh anak dia pergi kedai, beli rokok anak dia pun pergi beli balik daripada beli rokok pak tu tergantung kursi jatuh di bawah pak tu jelek dia dah mati mandi semayang apa semua tanah malam tu keluarga dia panggil orang surau main baca tahlil baca yasin so, orang pun tak datang malam kedua pun tak datang lagi lah lah keluarga dia Mesra serau orang surau hampa enak, yang, hampa baik sangat lah. orang panggil benda tahlil pun tak ma lah. dia marah betul tuan masak dah jenuh, Memang rumah dah semu jenuh orang surau tak datang lah. dia pun kata apa buat apa kami datang keluarga hang nanti bunuh diri, buat apa kami datang bergaduh tuan tuan dah lah dia eh. dia kata ustaz ni boleh tak lah, kami pergi berlurin boleh tak kami baca tahlil baca yasin untuk si mati dia mati bunuh diri? Saya kata perilah. Doa aja dulu lah bagi kekuatan pada anak dia, kekuatan pada mak dia dah. Apa salahnya? <coughs> Tapi dia mati bunuh diri ustaz. Mati bunuh diri bukan mati kafir. Nampak macam bunuh diri, tak tahu bukan bunuh diri, bukan kita tahu. Kita tak tahu. Nampak aja dia macam bunuh diri dia telefon isteri dia kita buat andaian dia telefon isteri dia pak ang kena rujuk dengan abang kita kahwin balik pak pak kata tak mau kalau ang tak mau abang bunuh diri abang tak kira abang gantung pak kata gantung pula saya peduli aku saya tak mau dekat awak dah henti ke lah. pak dia pun ambil tali buh kursi dia pak kalau pak tak mau juga abang gantung diri abang Gantung pula dia pun masuk Dia telefon lagi sekali Pak ni, abang dah gantung ni, abang nampak ni Kita buat 3G nampak ni Nampak tak ni, 3G ni, nampak tali ni Isteri dia kata, ok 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 abang tak apa lah Kita rujuk balik lah, ok lah, saya terima lah abang balik Ha macam tu lah Elok macam tu lah, tergelincir jatuh Duk ha ha ha, mati tu dia tak bunuh diri Dia saja hanya ubu isteri dia Tak macam mana terjun terjun jatuh Ruzi itu pula Tak ada siapa nak tolong Doa tolong tolong pun mati tu Orang akan pun mari Sebab tu kita tak diajar Supaya pandang buruk pada kematian orang Kita diajar pandang baik Walaupun dia mati macam itu Kebumikan dia, semayangkan dia Mandikan dia, sudah tapi Ustaz ada orang kata kuburnya kena letak di hujung-hujung Ustaz Letaklah ke mana pun kena lock-up And lock-up pulang <silence> Jadi ada lock-up <lombok> dia <silence> Kita pun belum tentu lagi Kita akan baik mungkin dia nampak macam bunuh diri Tapi dia dibunuh Kita tak tahu Sebab itu kita kena pandang baik Baik balik kepada hadis ini Siti Aisyah pun faham macam itu Kata dia saya pun faham macam kamu lalu saya tanya pada Rasulullah Adakah saya ni jahat sebab saya ni benci mati maka faqalat Aisyah tu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa laysa ilaihi maka Siti Aisyah telah disabdakan dia oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bukannya faham hadis itu seperti yang kamu jalankan pada fahaman dia Siti Aisyah kata salah pahaman kamu yang aku dapat penjelasan daripada Rasulullah berbeza dengan apa yang kamu faham berbeza dengan apa yang aku faham Rasulullah menerangkan kepada aku apa maksud hadis ini siapa yang benci jumpa Allah Allah benci jumpa dia siapa yang suka jumpa Allah Allah suka jumpa dengan dia apa maksud hadis ini Nabi menerangkan walakin idza syahasa al-basar wa asraja sadar wa aqsha wa sha'aru al-jild wa tashannajatil asabi fa inda man man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'a wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu kata Siti Aisyah Nabi berkata yang dimaksudkan Siapa yang benci jumpa Allah Allah benci jumpa dia Ialah tanda-tanda sebelum mati Keadaan sebelum mati Masa mati Macam mana keadaan orang tu mati Nabi kata siapa-siapa yang mati Terbeliak anak mata Mata ni Jegi mata Orang yang mati ada dua jenis mata pertama matanya akan melihat ke mana rohnya pergi sebab itu orang mati bila dia mati saja mata dia terbuka sikit sebab mata dia melihat roh sebab itu kita diajar tutup mata bila orang mati kita tengok urat nadinya kita tengok urat nadinya kita tengok hembusannya sudah tak ada kita pun kata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kita pun tutup mata sunat jangan biar terbuka pula ada orang kata yang mati terbuka tu sebab tak sebab nikah Allah ma'alam lah. jadi pejam mata kita tutupkan yang tuan-tuan tengok dalam drama dalam drama ni, itu drama, filem elok je macam Cerita hampok dengan jebat kan jebat tu mati elok atas keribua hampok ke tepi kau tuah. biar aku turun akan ku amuk seluruh orang-orang melaka tu ang jebat minta izin hampok dia nak mengamuk tidak ku benarkan kau tu aku diamanahkan oleh kau oleh sultan untuk membunuh kau jebat tidak sebenarkan kau tu dia pun tikam jebak Jebak pun duduk menyandar dekat langsir Tua kata jebak ni matilah Tua pun turun ke bawah Balik rumah Siput Sarawak tunggu Angkohnya M. Amin Jebaknya Nordin Ahmad Dia pun tarik langsir Nordin Ahmad ikat Buka dan tikam dengan Tua Alam-alam bekas tak, Dia sampai ke pangkal lemak dia pun turun ke tangga dia ke tepi kamu semua kan mau dia amat tu siapa yang tak ketepikan tepi kamu bunuh kamu semua, semua dia. oh Yang ngamuk suruh kopa kopa adalah sejarah Melayu kata tiga hari tiga malam jebak mengamuk mengguru harapkan belakang lah lah sebelum mati dia pergi ke rumah tua bisa sungguh tusukkan pisau kau tua sakitnya tu ya kata jemaah jatuh elok atas riba tu kenapa kau terhaka pada sultan melaka juga kalau lah ku tahu kau masih hidup tu takkan ku terhaka pada sultan melaka Allah pun oh, nanti mata rapat je pejam tu drama saya nak cerita hak mata pejam tu oh, je ya, tapi kena ambil kedawan cerita mengamuk lah no, Kali pintu lah mengamuk tiga hari lah Nak cerita mata tu pejat Itu drama Yang realitinya memang mata dia akan terbuka Melihat roh dia pergi Itu terbuka nombor satu Terbuka nombor dua Dalam hadis di Nabi kata apa Syaf asal basah ke terbeliak Masa mati itu pun ke terbeliak mata Mata terbeliak kata Nabi. Nombor dua kata Nabi. Wahash Raja Sadru. Dadanya berombak.